Kak, cuba buat makeup sebelah jedak, sebelah jeduk. Ya udah, bisa aja. Okey. Sebelah sini makeup jedak, sebelah sini makeup jeduk. Okey, kalau makeup jedak kita pakai satu ni saja. Cukup. Lepas tu kita blend. Tak sikit sini, tak sikit. Blend. Si jedak ni cantik. Dia tak payah makeup pun tak apa. Sebab tu dia pakai foundation satu calik je. Cantik kan Siti Nurjedak? Si jeduk ni pula dia cemburu sangat dekat jedak. So dia memang try hard, pakai banyak-banyak nak bagi nampak cantik. Sebenarnya si jeduk ni cantik, tapi disebabkan rasa cemburu dekat jedak ni, dia tetap nak nampak lebih dari si jedak ni. Walaupun si jeduk ni makeup tebal, tapi foundation dia cantik tau. Untuk si jedak ni kan, dia suka makeup yang natural. Sebab dia dah tahu dia cantik, so dia pakai sikit je kat kening yang hujung-hujung. Kalau si jeduk pula, dia memang tak nak kalah sampai ke depan line ni. Lepas tu dia buat bingkai, kasih sharp macam tu. Lepas tu dia sambungkan dekat titik pertemuan jodoh dulu. Macam tu. Jeduk tak nak kalah, so dia dah buat concealer. Dia dah pakai pula kontor-kontor. Lepas tu blusher dia buat sikit merah macam ni. Lepas tu dia blend. Sudah pekat sangat. Bila dia tidak boleh menerima kekalahan yang dia tu sebenarnya biasa-biasa je, so dia tetap juga try hard nak letak juga eyeshadow macam ni. Dia ni memang tak reti bersyukur. Sebenarnya dia dah cantik dah, tapi aku tak tahu apa masalah dia duduk cemburu kat si jedak ni. Eyeliner dia memang tak nak kalah dia. Kau tengoklah si jeduk ni, dia tetap berusaha untuk nampak dia yang lagi cantik. Nampak? Tapi memang cantik pun mata dia. Lepas tu dia punya lipstick memang tak nak kalah ya. Si jedak be like. Si jedak ni tetap dengan makeup dia yang natural dan simple sebab dia tahu dia cantik. Sikit je bapak banyak. Sikit je dia pakai sebab dia tahu si jeduk akan lagi terbakar tengok makeup dia yang simple natural ini. Lepas tu pakai je mascara 5-6 layer. Lepas tu kan jedak akan pakai sikit glitter ni supaya nampak lagi naik seri. Lepas tu jedak akan pakai lip matte sikit je and jedak pakai jari. So siap sudah makeup jedak jeduk. Siti Nurjedak, Siti Nurjeduk. Mana satu pilihan korang? Jeduk ke jedak? Jeduk ke jedak? Seronok juga lah yang komen macam ni. Bye-bye.